Okay, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zunur Rashid bin Muhammad, berasal daripada Kota Tinggi. Umur saya 27 tahun. Sebelum ni saya belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Kota Jaya. Saya rasa last 2 batch terakhir untuk PMR. Lepas tu semasa tingkatan 4 saya beranggapan time tu untuk sambung ke akademik. Tapi saya tengok peluang ke arah TVET time tu, pembukaan TVET daripada bekas Perdana Menteri kita yang ke-8, Tan Sri Muhyiddin Yassin. So saya ada macam peluang untuk diri saya sendiri tu untuk pergi ke vocational TVET. So saya apply ke Kolej Vocational Kota Tinggi dalam kursus Teknologi Kimpalan, Diploma Teknologi Kimpalan. Selama 4 tahun saya di Kolej Vocational. Saya di hujung tahun semester ke-8 saya menjalani latihan industri di Kim Long Palm Oil Mill sebagai welders dan juga technician. Dan setelah selesai internship saya dipromote untuk terus bekerja di situ dan saya ambil peluang tu selama setahun setengah. So untuk gajinya in between 1.2 ke 2,000. Lepas tu saya dapat tawaran untuk melanjutkan pelajaran dalam VTO, Vocational Training Officer di EdTech Taiping. Saya ambil peluang tu juga dan selama 9 bulan, 3 bulan teori dan 6 bulan praktikal di IKM Lumut. Dan juga setelah selesai industri saya juga dipromot untuk bekerja di bawah MARA. Tapi saya tolak atas sebab saya dapat tawaran untuk melanjutkan kos Welding Inspector 3.0. Dan dalam lebih kurang 3 bulan, saya tamat latihan untuk Welding Inspector. Saya memohon untuk melanjutkan pelajaran ke Universiti Awam. Masa tu di Universiti Malaysia Pahang dan juga UTHM sebab saya berasal daripada Johor. Kalau boleh time tu saya nak yang dekat dengan saya punya family. Dan selepas saya dapat keputusan UPU tu, saya lihat saya dapat kos di UMP. So time tu sokongan daripada family saya jugalah. Memang dia support. Dia cakap tak apa, better pergi sambung belajar lah. Jangan fikir kerja dulu kan. Time tu walaupun umur saya time tu dah 24. So agak lewat untuk saya sambung degree. Bila saya dah sambung degree, agak seronok lah. Lepas tu saya dapat pengalaman baru lah daripada segi pembelajaran. Sebelum ni di KV lebih kepada hands on. Bila saya masuk degree punya course agak berbeza daripada segi pembelajaran kita kepada management, kepada managing, supervision kan. So alhamdulillah saya dapat tamatkan pengajian saya selama 2 tahun setengah di UMP sebelum saya dilepaskan untuk menjalani WBL, Work Based Learning. Dan alhamdulillah juga terima kasih kepada UMPSA sebab saya rasa Srimax ni antara company terakhir yang kita dapat sebelum seminggu saya menjalani latihan industri. Waktu tu Dr. Luman ada tanya saya juga sama ada siapa yang berminat untuk menjalani industri di Srimax di Johor. Sebab saya orang pertama saya yang accept offer tu sebab saya orang Johor, sebab saya nak berdekatan dengan family macam saya beritahu tadi. So selama setahun saya di industri di Srimax, saya menjalankan skop kerja sebagai welding engineer. Salah satu skopnya adalah membuat WPS, PQR, revise semua prosedur sebelum kita menjalankan productionnya sendiri. Dalam masa yang sama juga saya dapat peluang daripada majikan saya untuk pergi ke offshore. Sepanjang saya internship, saya telah ke luar negara sebanyak 3 kali. 2 kali di Indonesia selama lebih kurang 3 bulan di Indonesia, dan juga pada awal tahun 2024 saya ditempatkan di India, di Mumbai High. So agak menarik dan mencabar untuk saya. Paling mencabar adalah untuk menjadi orang teratas di kapal dan mengawal semua welder-welder yang agak senior, technician yang agak senior yang memang saya tak boleh nafikan dia punya pengalaman. Pengalaman saya memang zero waktu tu. So alhamdulillah semasa saya internship juga, syarikat saya dia bayar juga allowance untuk saya ke offshore. Masa internship saya dapat lebih kurang 5 angka, between 10,000, saya boleh cakap gitu. Dan sehinggalah seminggu sebelum saya tamat latihan industri ataupun WBL, syarikat saya tawarkan saya pekerjaan. Jadi kira saya punya internship tamat awal seminggu, saya terus ditukar kepada staff permanent dan under probation selama 6 bulan. Kelebihan untuk WBL ni berbanding internship yang biasa yang 3 bulan atau 6 bulan tu, satu, peluang pekerjaan tu tinggi lah sebab dia akan training kita daripada awal, dan lepas tahun tu mungkin kerugian untuk dia lepaskan sebab dia dah training, fully training kepada student tu sendiri. Dan bagi saya internship pun still ada peluang, tapi mostly dia punya macam reporting dia pun agak kurang daripada segi WBL sebab WBL ni advantage-nya pada modul yang ada di syarikat tu. Contohnya macam subjek yang dibawa managing kan. So kita akan manage berdasarkan actual. Maksudnya actual situation dekat situ. So memang baguslah untuk WBN ni bagi saya.
position lepas saya sign agreement bersama syarikat saya adalah welding technology specialist, tapi berperanan sebagai welding engineer. So saya akan monitor semua progress daripada department bawah saya, iaitu QC, NDT dan sebagainya. So gaji yang ditawarkan adalah gaji premium, so in between 4,500 ke 5,000 sebulan. Dan setelah saya sign agreement bersama company saya dapat peluang untuk pergi ke handling full project daripada awal sehingga tamat productionnya di Thailand. Itu agak menarik untuk saya sebab saya perlu mengambil alih tugas maintenance supervisor yang sepatutnya akan dipegang oleh maintenance supervisor daripada Perancis, tapi disebabkan emergency yang daripada dia, saya terpaksa take over dia punya kerja, semua kerja dia, dan termasuk kerja welding engineer saya kena jalankan. Memang menarik tapi mencabar. So far alhamdulillah saya dapat good feedback daripada company saya, daripada saya punya vice president untuk Asia, Mr. Eden. So dia cakap memang good performance daripada Srimax team, dari Srimax maintenance semua. So alhamdulillah lepas saya pulang daripada Thailand, sekarang ni saya menjaga projek NGC Angola dan juga Wahoo dari Brazil under Sapura Mincon. So far alhamdulillah subjek-subjek yang diterapkan di UPSA sendiri seperti welding documentation agak penting, walaupun time tu kita agak struggle sebab saya ni antara first batch. So mungkin dari segi syllabus tu agak still kurang. So alhamdulillah still okay. Saya boleh praktikkan dekat tempat kerja seperti code and standard, dan juga dari segi pembuatan PWPS dan juga PQR itu sendiri. Alhamdulillah memang banyak membantu. Dan juga dari subjek yang lain adalah dari segi NDT. NDT tu juga penting sebab di dalam welding department ni, NDT ni memang sangat berhubung kait dengan welding. Lepas kita selesai welding, mesti kita akan move ke NDT. Selain tu, subjek untuk safety. Safety tu agak perlu dititik beratkan lah. Sebab mostly di semua company, mana-mana company pun, the first thing is safety. Safety adalah nombor satu untuk mana-mana company. Untuk UMP sendiri, kita boleh upgrade tentang syllabus untuk safety tu. Untuk saya sambung belajar tu umur 24 tahun. Kawan-kawan saya semua tak sambung belajar, kecuali saya daripada vocational, first batch vocational Kota Tinggi yang pergi sambung belajar ke degree. So memang time tu agak fikir 2-3 kali lah untuk nak sambung belajar ataupun nak terus kerja kan. Tapi atas sokongan daripada family saya sendiri, parents saya, dia nak saya pergi lebih jauh. So saya accept cabaran ni, terima cabaran untuk sambung belajar dan tinggalkan kerja. Walaupun memang saya tahu waktu dia ada gaji, dah ada duit, boleh cakap dah boleh hidup time tu kan. So saya tolak untuk tu, saya pergi ke sambung belajar. Dan asalnya saya memang cita-cita saya untuk mengajar, tapi lepas saya sambung ke degree, mungkin saya punya cita-cita tu telah berubah sikit. Mentor saya di Srimax pada awalnya ialah Mr. Yan Billy dari Perancis sebagai lead welding engineer. Sebabkan time tu mentor saya pun agak kurang perform, saya dipindahkan di bawah operation manager Pierre Calves. So untuk communication pada awalnya agak struggle lah untuk saya, sebab basically dulu pun di UMP saya bila ada presentation bantai juga, rojakkan bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu kan. So bila saya masuk di Srimax, memang totally saya kena speaking. So far feedback daripada manager saya terbaru ni, dia cakap saya punya communication skill dah improve lah, tapi still boleh improve kalau saya berterusan entertain klien. Untuk yang di production di Thailand, yang saya dapat good feedback daripada klien sendiri, daripada Nippon Steel Engineering dari Jepun, dan juga final klien PTTEP daripada Thailand, dan APEC President Mr. Eden. Saya challenge diri saya dekat sana sebab di Indonesia first project saya agak kurang memberangsangkan. In 3,000 joint welding, ada lebih kurang 30 repair, lebih kurang 1%. Asia Pacific punya target adalah below 0.1% untuk repair rate. So di India alhamdulillah saya perform juga, tapi sebabkan saya tak berapa lama di India, dan seterusnya saya ke Thailand. Agak menarik sebab saya bawa daripada semua welder daripada Srimax, walaupun weldernya daripada region Thailand. Communication kat situ agak sukar sebab welder daripada Thailand agak kurang boleh berkomunikasi dalam English. So saya perlu monitor daripada welding foreman dia sendiri, dan saya minta untuk welder perform, dan saya if ada anything issue dengan parameter ataupun dari segi welding side, terus maklumkan kepada saya terus adjust on the spot. Macam saya adjust kepada parameter welding tu sendiri untuk under saya, supervision saya. So far saya dapat feedback yang baik daripada welder tu sendiri. So saya dapat maintainkan saya punya performance sampai ke hujung. So
at the end saya dapat 0.3% daripada overall join 1,600 within kurang daripada 20 hari. Target untuk projek tu sebenarnya diorang nak target dalam 2 bulan, tapi disebabkan ada delay tu bukan daripada site Serimax, delay daripada site main contractor tu sendiri. So kita orang dapat achieve kita orang punya target production tu cuma 20 hari. Diorang punya target 40 hari, half daripada target. Pengalaman yang paling membanggakan saya, satu, saya zone leader untuk APEC Pasir Gudang, zone leader untuk safety. Yang paling membanggakan saya untuk Serimax lantik saya sebagai zone leader tu agak, walaupun saya baru, time tu saya belum dijadikan sebagai permanent workers, masih di internship dia. Serimax dah bagi saya peluang untuk jadi zone leader selama 2 tahun sampai 2025. Paling membanggakan saya dapat pergi ke offshore lah. Saya dapat belajar benda yang baru di offshore. Memang berbeza lah dengan apa yang kita fikirkan di kerja kat darat ni. So untuk pelajar-pelajar KV yang masih di college vocational, saya rasa jika ada peluang, pergilah sama belajar di universiti. Sebab kita tak boleh tetapkan diri kita sebagai welder saja. Welder limitation dia memang agak tinggi. Maksimum umur pun kita boleh pergi sampai 45. Lepas 45, mana-mana company akan tolak. So better sambung ke UMP lah. Saya suggestkan UMP sebab saya pun bekas pelajar UMPSA. Bagi saya MPSA memang bagus, build up student, dan lecturer-lecturernya mostly banyak experience. So better sambunglah belajar. Boleh nak terus kerja, tapi orang cakap untuk further better pergi sambung belajar dan cari placement yang sesuai lah. Sebagai mungkin boleh jadi QC ataupun welding supervisor. So untuk welding engineer agak mencabar, tapi okey je untuk cuba. Tapi saya rasa memang student KV sekarang agak kurang permintaan untuk masuk ke universiti. So saya rasa better masuk lah. Okey lah untuk masuk. Untuk program Bachelor Technology of Welding ni memang bagus. Dia sekiranya continuation daripada Diploma in Welding Technology. So in Diploma in Welding Technology ni based on hands-on. Totally 70%, 30%. So 30% tu teori, sikit saja teori dia. So bila kita pindah masuk ke program Ijazah Sarjana Muda Teknologi Gimpalan ni, totally change lah. Kita punya syllabus tu 60% theoretical dan 40% practical kalau tak silap saya. Agak bagus lah untuk build up confidence level kat situ. Sebab dari segi masa dekat college vocational pun presentation tak ada. Tak macam kita kat universiti, almost semua subjek, saya tak ingat berapa subjek saya ambil masa tu, semua subjek tu ada presentation dia sendiri. Dan time tu lah kita challenge diri kita sama ada kita boleh buat atau tak boleh buat. Saya punya nasihat kepada pelajar UMP SA bagi kos BBW yang akan menjalani latihan industri ataupun work-based learning di industri. Benda yang paling penting, persiapkan diri, tingkatkan confidence level tu sendiri. Dan in case kalau nak masuk ke Serimax, bagi saya lah, saya as a first batch di Serimax, bawa attitude yang agak baik. So untuk bagi menjaga nama baik UMPSA tu sendiri. Sebab kita ada MOU lebih kurang 10 tahun kalau tak silap saya dengan between MOU Serimax dan UMPSA. Dan pelajar yang belum lagi tapi dia akan ke WBL, untuk kira fokuskanlah masa subjek-subjek yang biasanya akan diguna pakai di industri macam welding documentation, NDT, reclamation tu agak penting walaupun sekarang ni kita dibuat di industri kan. So benda tu pun agak penting. Kalau boleh sebelum masuk industri tu, preparekan diri, orang cakap sebaik mungkin lah, supaya at least kita ada knowledge. Walaupun kita tak tahu semua, at least kita ada dapat sikit lah daripada apa yang kita belajar kat UMPSA.